Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Lebih dahulu saya ucapkan terima kasih kepada Datuk Raja Hanibuddin, Ketua UMNO bahagian Bidang Kesihatan. Saya selalu sebut Ketua Cabang Datuk Ronald Lim, Timbalan Menteri Kewangan Datuk Yahya Hamzah, dan Ketua bahagian Bidang Kesihatan. Sama macam saya juga, saya Suhaimi Syari, Naib Ketua Bahagian, Naib Ketua Cabang PJ Selatan. Lebih dahulu saya ucapkan terima kasih kerana ada sokongan pada tuan-tuan dan perempuan adik-adik. Terima kasih kerana sudi apa-apa program daripada dulu sampai sekarang. Terus berjuang, insyaAllah kita akan berjuang tak kira dalam parti apa. Dulu saya dalam PKR, sekarang saya dalam parti lain, boleh tak? Boleh. Boleh sokongan? Boleh. Terlebih dahulu saya ucap terima kasih dari semua daripada tahun 2009 membantu kita. Kali ini pun kena membantu kita juga tak kira apa parti ya. Dan kita terus berjuang pada belia kita. Dan juga itu kita akan bawa belia-belia kita terus berjaya. Apa yang Datuk kata, pekerjaan dan apa-apa itu yang bagus ya. Itu saya ucapkan Iwan banyak-banyak terima kasih. Daripada awal sampai akhir, dan suara pun dah tak ada, idea pun dah ada untuk macam-macam, dah tak limat pada adik-adik semua. Saya ucapkan terima kasih kepada AJK, AJK Ranting, AJK, AJK Cabang, dan usaha kita tak patang dia ada tak jawatan lebih awal. Dari itu ada bentuk saya tak boleh nak hati apa rasa terharu. Puan Munah juga, Puan Munah pernah berkempen di rumah saya dengan Noham dan JJK lain, ajak tu setia dia. Saya dia tak boleh buat, saya dalam PKR Naib Ketua Cabang nanti. Tapi bila saya dah dilantik sebagai Naib Ketua Cabang, saya rasa berat sekali duduk dalam PKR. Sebab PKR bukannya parti Melayu. Ya, YBH Hulasian, dia tak nak terima apa pun masalah kita, masalah penduduk, masalah ahli-ahli lain, masalah masyarakat. Yang dia kata ini keputusan dia, dia ketua cabang yang penuh kuasa. Jadi maknanya saya terpaksa tak boleh terima cabang macam ni. Tak nak terima JK, tak nak terima apa kata-kata orang lain. Kata lebih baik saya masuk parti yang bagus, parti yang boleh bantu orang Melayu kita ni. Sebab orang Melayu kita tak ada parti yang boleh bantu. Saya rasa UMNO juga lah dia pimpinan Datuk Raja. Terima kasih kerana boleh disambung dengan masa terharu sangat Kita ada lagi 200 ahli kita yang saya pernah masuk dalam PKR. Kita mencuba dalam tempat baru. Saya Suhaimi bin Syari, Naib Ketua Cabang Bahagian PJ Selatan, Parti Rakyat, Parti Keadilan Rakyat PJ Selatan, melepaskan jawatan saya serta-merta pada mula hari ini. Dan saya terus dan beberapa ranting yang mengikuti saya dan ADK-ADK terus masuk ke UMNO bahagian PJ Selatan di bawah pimpinan Datuk Raja Hanibuddin.
Selatan. Bantulah saya untuk berdoa kali ini. Semua adik saya akan bantu juga, insyaAllah. Apa kata Datuk, kita akan bantu Selatan. Tuan Maya. Saya akan serahkan bola saya kepada Datuk Raja. Saya rasa kita kena beri sokongan yang penuh kepada Datuk Raja kerana dia akan menjadi YB kita akan datang. InsyaAllah akan datang.